popular among the locals and often used for recreational gaming. These prominent ones from Tamandong Pachaki all the way to the Astrium of Malacan. Meter dari jeti Taman Rempah di sebelah kanan, pengunjung akan dapat melihat satu perkampungan Melayu yang telah berdiri sejak awal tahun 1920-an dan diberi nama Kampung Mosok, bersempena dengan nama pesulap gaya tanah pada masa itu yaitu J.S. Morgan. Beliau merupakan orang yang bertanggungjawab serta memainkan peranan yang penting dalam menempatkan dan mengumpulkan penduduk-penduduk sekitar Bandar Melaka ke perkampungan ini, yang mana tapak atau moten dahulunya adalah satu kawasan paya. Menurut sejarah, kaum lelaki kampung ini bekerja sebagai menabe, yaitu orang yang mengendalikan perahu kecil atau nade bagi mengangkut barang dari kapal. Halo. Halo. Ini kampung Monteng juga dikenali sebagai kampung yang banyak kerjaan negeri dengan kerjasama penduduk kampung berusaha untuk menyesalkan cara hidup dan tradisi serta reka bentuk rumah seperti apa. Segala kerja pemeliharaan dan pemeliharaan rumah-rumah tradisional ini ditanggung oleh pihak kerajaan negeri. Which was once a sealed man, which finished as a big vaccine, the only one in the today, Kampung Mosok is known as a massive historical asset to the state government. The Finnish residents and state government of Malacca have come together to preserve the tradition of the wildlife and the protection. These preservation and restoration efforts are fully financed by the state government. Yeah, very nice, huh? Di sebelah kanan jambatan Kampung Mosok terletak rumah Villa Sentul. Rumah ini telah berbina pada awal abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai museum persendirian oleh pemerintah Datuk Haji Pasu dan Datuk Demang Abdul Abu Kuala. Di sini para pelawat boleh melihat koleksi pakaian, kenangan Melayu, perabot dan berbagai jenis senjata lama telah tercium. On the right of the Kampung Mosok Bridge, you will see a house that was built in the first quarter of the 20th century. This house is now known as Sentosa Villa and has been converted into a museum by the owner, Datuk Haji Hashim, and Datuk Demang Haji Abdullah. In this villa, visitors will find his private collection of clothing, Malay weaving, furniture, and weaponry from the era. Di sebelah kanan sungai ini juga tidak berapa jauh dari Villa Sentosa terletak rumah Melayu asal. Rumah Melayu asal ini dibina dengan berkonsepkan limas pada tahun 1929. Salah satu kenangan rumah ini ialah separuh pembinaannya yang tidak menggunakan paku tetapi paku untuk menyambungkan cerutu-cerutu kain dan lantainya diperbuat dari batang lidah. Not too far from the Sentosa Villa is an authentic Malay traditional house, which was built in the Lima style in 1922. One of the unique features of this house is that it was partially built with wooden types and many walls were built. This is the idea. Di sebelah kiri sungai, pengunjung boleh melihat tumbuhan jenis pokok kayu bakar. Kawasan ini merupakan habitat kepada tumbuhan tersebut dan kerajaan negeri telah mengambil langkah-langkah penjagaan bagi mengekalkan tumbuhan ini, memandangkan ianya membantu menghalang pakisan tebing sungai dari belakang. On the left side of the river, you can see the growing of mangrove trees. This area is a natural habitat for these species. The state government has taken the initiative to preserve these trees as they help to prevent the erosion of the river. Di penghujung Kampung Mosok terletaknya pasar besar Bandar Melaka. Pasar ini telah beroperasi antara tahun 1960 hingga tahun 1990 dan kini telah berpindah ke lokasi baru yang telah dibaca. At the edge of the Kampung Mosok was once the main market of Melaka. Today, the market has been relocated to a new location in Dacan.
jalan Sun Ali pada sebelah kanan sungai ini dahulunya ialah tapak lama Hutian Bus Express yang kini telah dipindahkan ke belah ke sentral. Tapak ini sekarang telah dimajukan menjadi satu kawasan taman tema. Tiga tali pertama dari taman tema ini ialah Merry-Go-Round, Pirate Ship, dan Wooper Country. On the right side of the river is Jalan Sun Ali. This area was utilized as an escape bus terminal before it was shifted to Melaka Central in 2004. Today, this area has been converted into a recreational park for the public. Among the attractions are the Ferris wheel, pirate ships, and haunted house. Di sebelah kiri selepas taman tema, terdapat panggung wayang lama Kete yang telah beroperasi dari tahun 1960 hingga tahun 1990 dan sekarang dikenali sebagai panggung bangsawan. Jambatan yang berada di hadapan adalah jambatan Old Bus Station. After the recreational park on the left, you will see an old cinema, the famous Kete Cinema. This cinema operated from 1960 to 1990. Now the cinema has been converted to a theater called Panggung Bangsawan. Bertentangan dengan panggung bangsawan ini terletak Dewan Hang Tuah. Dahulunya Dewan Hang Tuah digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan berhampiran Dewan Hang Tuah telah dimajukan dan dikenali sebagai Hang Tuah Mall. Opposite the KT Cinema is Hang Tuah Hall, which was used as a session hall and meeting for the state government many years ago. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has been developed rapidly and has become one of the busiest areas in Melaka. It is now called Hang Tuah Hall. Jambatan yang terletak berhampiran Dewan Hang Tuah adalah Jambatan Hang Tuah. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan waktu malam. The bridge located near Hang Tuah Hall is known as Hang Tuah Bridge. This bridge has been decorated with colorful lights which brighten the landscape and give a beautiful smell to the view. Selepas melepasi jambatan Hang Tuah, di sebelah kiri ialah kawasan liadak yang telah dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ianya dikenali sebagai air pancut berirama. Manakala bersebelahannya pula adalah pasar terawal Bandar Melaka yang dikenali sebagai Kampung Jawa. Ia telah beroperasi dari tahun 1940 hingga tahun 1960. Ketika itu terdapat hampir 50 buah bot nelayan diletakkan di sini dan bot-bot ini membekalkan hasil tangkapan laut seperti ikan untuk jualan di pasar. After the Hang Tuah Bridge, on the left, the state government has built the recreation area that features all of the park. During night time, visitors can enjoy the spectacular Beside this recreation area, the one of the earliest market food forms is Kampung Jawa. This market has been operational since 1960. Back then, fishermen boats in walk their daily, supplying fresh fish to the local store. Yang dilukis oleh pelajar-pelajar IPTA dengan kerjasama Kementerian Kerajinan, Kesenian dan Budaya Malaysia. It's a row of short houses that have been remodeled to face the river, thus beautifying the riverscape. You can see on the buildings on your right, beautiful mural was painted by the local college students in collaboration with the Ministry of Tourism, Arts and Culture Malaysia. These murals portray the diversity of races and culture in Malaysia. Ya, di sini ada. Saya tahu di sini ada. Saya nak buat sama.
nampak berlepas deretan rumah kedai di sebelah kiri para pengunjung ialah padang biru. Padang biru ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Jalan Laksamana, Jalan Bunga Raya, Jalan Pandan Khabar dan Kampung Jauh. Di kawasan ini juga para pengunjung dapat melihat beberapa batang pertemuan. Having passed the row of shop houses, ladies and gentlemen, we have come to Padang Biru, which is on the left. Padang Biru is the leading point of several domains, such as Jalan Hantu, Jalan Laksman, Jalan Bunga Raya, Jalan Pandan Khabar, Kampung Jauh. Selepas di Padang Biru, terdapat deretan kedai-kedai yang telah mengubah pulang menjadi sektor pusat jualan kedai-kedai serta internet cafe pada kemudahan di sebelah kami sungai, terletaknya perkampungan masyarakat Bara dan Jawa. Kedai-kedai di sini berjual berbagai barangan kedai-kedai dan barangan ekspor. On the left of the shop houses is the clock tower view. This is the major tourist attraction at the Dutch Steakhouse of Eastfield. Tourists will be able to cover almost all the museum and the tour situated within this area. Melepasi kawasan jambut sepuluh yang terbesar yang menyebutkan sebahagian dan pada tembok terbelakang yang dibina pada awal kekenalkan dan kesempatannya pada sebuah budak lama yang suatu cukup terdahulu ialah kesimpanan barang-barang yang menyatukan di jeti para mesuar. Kini, bangunan ini adalah kecil. Ada yang San Wenzel. Tetapi resep untuk bangunan ini masih kesalkan seperti asal dan dinamakan sebagai Pada hujung bangunan besar terdapat replika kapal Flora di lambung. Ia adalah kapal Portugis yang telah berlayar di pinggir pantai Melaka semasa perjalanan pulang ke Portugis. Dan para pengunjung boleh melihat satu lagi jeti Melaka River Cruise terletak di sini. Menara Taming Sari merupakan antara tarikan pelancong-pelancong yang menawat negeri Melaka. Ia dibina oleh Kerajaan Negeri bagi menarik minat lebih ramai pelancong melawat negeri bersejarah ini. Menara Taming Sari ini boleh dilihat dari dalam Port Melaka River Cruise. Towards the end of the Cruiseside building is a replica of the Flora de la Mar, the Portuguese ship that stranded on the shore of the Malacca Beach on its way home. The area at the rear of the ship is called the Tarantina Malacca, where you can see another Malacca River Cruise jetty. The Taming Sari Tower is one of the newest tourist attractions built by the city government to attract more tourists to this historical city. The Taming Sari Tower can be seen clearly from the Malacca River Cruise Beach. Di hujung muara Sungai Melaka, Kerajaan Negeri Melaka telah membina sebuah empangan atau barak. Empangan atau barak ini dibina bagi mengawal kualiti dan paras air di Sungai Melaka. Dengan adanya kawalan paras air, bot-bot Melaka River Cruise dapat menyusuri sungai tanpa mengira waktu. Towards the edge of the Malacca River Estuary is a dam built to control the water quality and water level of the river. As a result, boats cruising on the Malacca River can navigate easily at any time. Sekarang, kita akan berpatah balik ke Taman Rempah. Ladies and gentlemen, we are now turning back to Taman Rempah Jetty. Oh,
回忆去吧，还没有下船。